Assalamualaikum, selamat malam. Hari ni kita di Max Tune. Hari ni kita ada kereta dari Kuala Selangor, bengkel Cik Azim. Bengkel ni datang bawa kereta 1.8 single cam, high cam. Dia buat Rechip ECU lah. Kita dah buat tapak ECU, kereta dah ikat ke dyno. Jadi kita try run lah, tengok berapa power dia. Right. Okey, ni first run kereta single cam 1.8 137 horse. Kita try cari power dia lagi lah. Kita try cari power, tengok berapa banyak dia boleh naik. Alright.
Okey, ni final lah 145 horse. 145 horse kita dapat cari dah power tadi. Power dia keluar jugalah. Sikit. Naiklah dalam 10 horse, torque dalam 17. Ni torque 33 ni tak boleh pakai ni. Ni torque 15 ni sepatutnya. So naiklah dalam 10 horse power. So tinggi jugalah ni untuk single cam 1.8. Cuma pakai high cam je lah. High cam max speed kot rasanya. So, macam biasa kita suruh anda try dulu. Alright.